daripada jumtapuwe.blogspot.com. Okay, hari ni saya nak ajak anda join ahli tapuwe. Okay, first saya nak tunjuk dekat anda benda ni. Okay, so dalam starter kit ni kita ada tapuwe yang serba baru. Okay, dia punya bag ni ada, boleh anda tutup dengan ni lah. Tu saya tak tahu nak sebut apa nama dia. Kemudian kita ada one touch canister, kita ada dua set freezer mates semua. Okay. Ada buku panduan, brosur dan macam-macam lah. Okay, dan dalam ni kita ada, okay, bag dia ni ada pouch dekat dalam. Kita tengok tu semua, nampak tak pouch? Tu dia pouch dia. So boleh masuk kat sini, bagus tak? Tupperware brand yang baru, dia punya logo yang baru. Okay, dan kalau anda daftar sekarang beli pula set freezer mates raya ni ataupun mana-mana nilai RM150 ke atas, anda boleh dapat percuma hadiah daripada Tupperware. Ni dia. Okay, ini nama je freezer mates medium. So saiz dia lebih kurang sama macam ni lah. Ni freezer mates sempena raya. So freezer mates raya ni warna dia sesuai dengan ais kot. So dapatkan segera, jom tapuwe.blogspot.com ataupun WhatsApp saya 0139733779. Ingat eh, 0139733779. Okay, bye bye.